Video balanda apa ya lah, mau sadring, ngadring, pilihkan no video pilih channel lagi deh. Mereka tamu paling ini video tutorial lagi. Premiere Pro. Di video ini mang katakan dua lapor itu ini Premiere Pro adalah basic mau level tiga. Hari, enak petang gak? Hari, Premiere Pro yang open kerbau kami lagi katakan brand dia ni. Recent kian mereka tiada. Api kaling kerbau yang di open kerangan dia pulang negeri gila. CC files kira kianne Creative Cloud dekat files dan deh, anu mana kita dekat sama. New project yang api taruh project apa tanggan deh pulang itu asli. Open project itu kira api kaling kerap project apa open kerangan deh pulang. Asli new team project. Eger kita ama api tap Creative Cloud dengan connect lah ni cut ya tek ke eger tuh lah hajan deh pulang project apa mungkin kaling kerap yang agi project apa ganda pulang. Api dan ni lah balo new project kianne kerja gila. Adi, ini pas make sama ini, ekor ini lah, kita name kene keng. Apa project kita ada dino, nama dino pula. MPVT utan kill dino, kill dino. Ini pas kita ni browse kerana pula ngapai dino, ekor save dino kena. Mungkin boleh aku tu tipe ekor save kerana. Pas save mam make dekian, anak macam kata kerana dia ni. Apa make ni sama, ekor make use kerana pula graphic card dekat orang ni. Pas habis serat gimbal. Hari, apit kita angkat ya menu menu window aku open ni lah. Ekhe pain mati, mana gudak kebab dia na api, ekin kahim balam. Mereka tahu paling ni mereka balan ni, ekhe project panel lagi mati ni. Apin banker tahu paling tama, apit orang audio video clips kena dana ni. Ekhe import kerana nak ramai dia, tiada ekko menu menu tanda double click kerana pas menu tering open ni lah. Apit etening gila select kalau orang gila ni pulua. Ehi mana netang, desi kerana tahu ni. Api kita open kerang, ini adalah yang kita ini audio video clips mem, yang alam yang kita ada dalam dat pulang, ekoran mah, hemat pulang, arah dirat pulang. Ini pasai, mereka itu mah media browser kita tiada nama itu na, mereka itu mah efekti kita tiada, ni efektu tapi dia orang kata search kelih makan, dok pulang, ini yang video di itu tiba di bawah kata kerana, hari, enang api ini yang panel lekari balum, kita source panel lekar, api mereka yang paling dia import kerangan na videos audio stick. Api source panel lekar sama kita dah ni. Ia pasti api itu etening yang ke balala. Api itu orang etening, thora kita sama timeline mereka kita dah ni. Dan source panel lekar ini kan api timeline ni kerana kita mungkin kian na. Api itu orang na me full video kan api kan dua orang na. Kelima ada kena villa. Mereka na tarik ini timeline ni. Itu lekena mati kerja ini kerana. Ia pasti dengan wah hitan logo ekpetan yang kini dah thawatan kita kene. Atar mereka kalah kita lewat video kan. Eh mana kerana tiennya orang tarik play window di la. Iku play window di la. Ganda pulau. Orang tadi nama tera, aye klik kerana dia, aye keyboard dek. Jadi in kini kita macam, alahas kerana ni. Ia pasti, kita play window dia la. Output ganda ni jadi, ayo o bandi. Jadi pen atau alat mainnya macam mana? Select la dia ni kaya la. Apa itu kaya la? Aduh jaran. Kita tarik ini dia. Dah ini dia apa itu? Audio part kita vitara kono nama. Media mainnya mana? Mudah rada bagai muka tu kan? Anak yang ganda dia ni, ek klik perangai villa dengan mu, audio part ke bidara ini, abis ek video part ke bidara ganda orang na, ya apa tu jenis aku bela, ada angin kita tarik ni dia, ni aku bela, ini ada main ganda ni, ini pas se, dan meten nak kat sini ke main panalai muka tu kira mana tu wala, dan meka play keru ama, abis nanti meka output ni kita tarik meten panan ni. Mungkin serius pas unda aldi ane ke, itu aku lalu buat pena. Mega sama Premiere Pro ini ina layout teka, ini layout teka, kita ulu aja na, madu aja na, mana sekarang ni mihman. Mouse ke, orang ke, dan utar dan, mega panel utar dan orang ke lihat dan, ini. Then, kita ni dah mouse kau mungkin orang Venusian apa ini, annye orang Venusian apa sih klik kerana, buat ada lagi ni anda, itu kotor, pain mana minyak, ikhik, ikan, andru yang lewagi pain, tadah ni lelai pain, then ikhik mata dah agan door na, mami kau nanti, inda minyak mika apa sih semua tarik ni dengan dishes, terus ikhik nama tiada, itu pasi then ikhik, mesos panel ikhik bodi ada inda ikhik adjust kerjaan dulu lah meteri ni. Mouse ke dia apa? Mouse pun tak. Lokar lagi anda buluah. Yang kalau beri nanti macam mana? Timeline ni kalau kui dah kau mati.
තොර වීඩියෝ එක කරලා දෙයකට ඒසි දැන් හිතන්න ඔයා මේක කොහොමද ගෙනවිල නිකන් ඔහොම දාලා ආයි හතර වටින් එක එක තැන් වලින් හදන විදිහට අච්චාරු වෙලා ගියා කියලා අච්චාරු නම කරන්න තියන්නේ වින්ඩෝ ගියා වින්ඩෝ ගිහිල්ලා වර්ක් ස්පේස් ගිහිල්ලා reset to saved layout කියන එක දෙන්න තියන්නේ ඒක දීපු ගමන් මම සේව් කරලා තියෙන මෙන්න මේ layout එකට ඒ layout එකට ආයි නිකන්ම හැරෙනවා දැන් ඔයාලා හිතන්නකෝ ඔයාලා මොකටද සේව් කරේ නැහැ කියලා එහෙම එතකොට එන්නේ පළවෙනිම තිබ්බ layout එකට ආයි නිකන්ම ඒක reset වෙලා එනවා ඒ ටික තමයි මගේ පළවෙනි premiere pro tutorial එකේ තියෙන්නේ හරි පොඩ්ඩක් කියලා දැනෙන්න තිබ්බ පොඩ්ඩයි තමයි එකවරකට පොඩ්ඩක් කියලා දුන්නත් අච්චාරු වෙයි කියලා හින්දා පොඩ්ඩ පොඩ්ඩ කියලා දෙන්න හිතුවේ ලයික් කරන්න කමෙන්ට් කරන්න subscribe කරලා නැත්තම් subscribe උත් කරන්න කැමති නම් share කරන්න හරි මං ගියා ජය වේවා thank you